Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bagaimana untuk customize your channel branding and channel layout channel YouTube Anda supaya lebih ramai pengunjung datang ke channel Anda? Oke, caranya ialah masuk ke dalam channel studio Anda. Seterusnya, pilih customization. Okay, pada bahagian channel customization sini, pada bahagian video spotlight tersebut, okay, Anda perlu menetapkan channel trailer for people who haven't subscribed. Okay, di sini Anda boleh menetapkan video trailer, okay, untuk channel page Anda. Okay, caranya ialah Anda tekan butang add di situ. Okay, pada bahagian ini Anda boleh memilih salah satu daripada video-video yang dipaparkan di dalam channel Anda. Okay, di sini saya memilih video ini untuk dijadikan sebagai video channel trailer. Okay, seterusnya pada bahagian bawah pula, okay, Anda boleh menetapkan feature video for returning subscribers. Okay, caranya ialah Anda tekan butang add. Okay, pada bahagian ini Anda pilih salah satu video yang dipaparkan di dalam channel Anda. Okay, seperti ini. Seterusnya pada bahagian feature section di situ, okay, Anda tekan butang add section. Okay, daripada senarai ini Anda boleh memilih video-video yang perlu diletakkan di bahagian feature section. Sebagai contoh, saya pilih videos. Okay, yang ini ada 244 videos. Seterusnya tekan lagi butang add section. Di situ saya letakkan short video. Okay, seperti ini. Dan Anda boleh menambah lagi. Dan di sini saya memilih popular video. Okay, itu untuk bahagian layout channel Anda. Okay, seterusnya kita pergi ke tab branding di sini. Okay, pada bahagian channel customization branding ini, okay, Anda perlu meletakkan picture profile ataupun profile picture untuk channel YouTube Anda. Okay, seperti ini. Okay, Anda dikehendaki untuk memilih format picture PNG ataupun GIF dengan size kurang-kurangnya 98x98 pixel dan 4 MB or less, okay, kurang daripada 4 MB. Okay, seterusnya pada bahagian banner image pula, okay, di sini Anda dikehendaki untuk upload banner image Anda. Okay, size banner image adalah 2048 pixel darab 1152 pixel, itu sekurang-kurangnya, dan 6 MB or less di situ. Okay, Anda upload banner image Anda pada bahagian ini. Dan seterusnya pada bahagian bawah, okay, video watermark. Okay, Anda juga dikehendaki untuk upload image video watermark untuk channel YouTube Anda. Okay, display time di situ diletakkan 3 pilihan. Okay, end of video. Yang kedua, custom start time. Dan yang ketiga, entire video. Okay, di sini saya memilih entire video. Dan video watermark ini akan muncul di setiap video yang dimainkan. Okay, itu pada bahagian branding untuk channel customization ini. Seterusnya kita pilih pula pada bahagian basic info. Okay, pada bahagian basic info ini, okay, Anda boleh menetapkan nama untuk channel Anda, handle, okay, seperti ini. Seterusnya description untuk channel Anda. Okay, dan pada bahagian bawah itu Anda boleh menetapkan channel URL ke channel custom URL. Dan seterusnya Anda boleh meletakkan beberapa link pada channel YouTube Anda seperti link Instagram, Facebook, TikTok dan sebagainya.
Seterusnya pada bahagian kontak info di situ, okay, anda boleh meletakkan email anda. Okey, setelah selesai menetapkan layout, branding dan basic info untuk channel anda, di situ anda boleh menekan butang publish untuk save perubahan yang anda buat di dalam channel customization channel YouTube anda ini. Okey, untuk membuang video spotlight pada bahagian channel YouTube anda ini, okay, anda boleh tekan option di situ, okay, remove video. Okey, begitu juga pada bahagian feature video, okay, anda juga boleh tekan remove video untuk membuang video-video pada bahagian layout video spotlight ini. Okey, seterusnya apabila pengunjung datang ke page channel anda seperti ini, okay, di situ akan ditunjukkan video trailer yang telah kita tetapkan sebentar tadi. Okay, ini adalah video trailer tersebut. Okay, pada bahagian bawah ini terdapat video-video yang kita tetapkan pada bahagian feature video tersebut. Okay, ini adalah video-video yang telah kita upload di dalam channel ini. Okay, seperti ini short video dan pada bahagian bawah popular video. Ini adalah bahagian ad section yang kita telah tetapkan sebentar tadi. Okey, diharapkan maklumat berkaitan dengan channel customization ini dapat menambahkan pengunjung ke channel anda dan dapat meningkatkan subscriber di dalam channel anda. Semoga bermanfaat untuk anda semua dan jangan lupa subscribe, like, share, komen dan kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Bye bye.